Jenazah isteri Pesuruhjaya Tinggi Malaysia Layaham Datin Habibah Mahmud akan dibawa pulang ke Malaysia hari ini setelah proses pemadanan ujian DNA selesai malam tadi. Pesawat khas yang akan membawa pulang jenazah dijangka berlepas malam ini dari Islamabad dan tiba di tanah air jam 7.55 pagi esok. Perkembangan terkini proses pemadanan DNA kita, pihak hospital telah lakukan dan kerja selesai pada malam semalam. Kerja-kerja ini memang agak memakan masa, tambahan pula melibatkan keadaan jenazah yang sukar dikenal pasti, dan kita kena mengambil sampel daripada tulang. Jadi kalau menggunakan tulang ni agak memakan masa lah, ikut pihak hospital. Pihak Norway telah juga membawa jenazah balik semalam, tengah hari semalam. Pihak Indonesia juga telah membawa balik jenazah duta besar arwah isteri duta besar Indonesia balik ke Indonesia pada malam tadi lah. Menurutnya, 9 ahli keluarga termasuk Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Pakistan, Datuk Dr. Hasrul Sani Mujtabar, seorang menteri pengiring Pakistan serta dua pegawai Wisma Putra akan turut mengiringi pulang jenazah. Kesemua mereka akan menaiki pesawat khas C-130 milik tentera Pakistan. Tok Asrul telah disahkan semalam oleh pihak kita. Beliau stabil untuk mengiringi, turut mengiringi jenazah Allah ke Malaysia pada malam inilah, 7.30 waktu tempatan. InsyaAllah pesawat akan sampai esok pagi di Malaysia pada pukul 7.55. Saya difahamkan pihak keluarga sudah bersetuju untuk membawa jenazah balik ke Muar. Di Islamabad, keluarga Allahyarham Datin Habibah turut menerima beberapa kunjungan daripada diplomat-diplomat asing di Pakistan yang melahirkan ucapan takziah di atas kehilangan Allahyarham dalam nahas tragik itu. Sementara itu, kakitangan Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Pakistan turut mengirimkan gambar terakhir ke semua kakitangan warga Malaysia dan warga tempatan pada malam sebelum nahas berlaku. Allahyarham Datin Habibah, yang berumur 57 tahun, mempunyai 3 orang anak. Berasal dari Johor, Allahyarham yang juga seorang guru sangat aktif dalam aktiviti-aktiviti perwakilan Malaysia serta penglibatan tinggi menerusi aktiviti kalangan isteri-isteri diplomat asing di Pakistan sejak hampir 3 tahun lalu.